lo. Dari CL ke malam ni? Eh pergi, mana CL? Nak sorang ni ke? Orang lah siapa lagi, berdampah ke dua. Naik ke mana? Kau jalan lama lah. Tak takut ke? Ish, takut apa? Dah lama tu dah biasa dah. Dah takut hantu. Buat apa takut hantu? Ya ke abang Zek tak takut? Ish, berdampah takut. Ada apa? Jalan lama tu agak macam dah buat jalan highway je. Entahu. Ayo, sampai mari. Ayo. Ayo. Sip. Kejap. Ayo, ni buku bang. Okey. Masih? Kurang kan? Kedai ni kedai Pak Samad. Dulu masa dulu tu. Kereta ni kedai ni macam tu. Ya. Tapi sekarang ni zaman moden dah. Gila dah. Dah masuk moden ni dah. Mula dah kan. Dah jadi maju sikit kedai ni. Cantik kawan ni. Malam ni kita mana ni balik-balik problem. Yang malam nak balik. Teruk. Bila malam dia, pagi dia, malam tu tak ada jam. Dia tak ada tenang jalan. Kata macam ni, kata macam ni. Oh, jahat. Memang tak ada saya juga aduh. Kau bukan. Eh, mana jalan kau mana? Ha? Nak balik ke mana? Nak pergi ke mana? Ke mana? Rumah Pak Samad tu? Ha. Itu ada hantu. Oh. Eh, kau rasa Abang Zek berani tak balik sorang malam ni? Tak tahulah, tengok macam berani. Tak tahulah belakang dia tu takut je. Aduh, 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 a